Assalamualaikum guys dan salam sejahtera. Okey, daripada Selangor sampai ke Kuala Terengganu kita merantau, okey. Bukan merantau, kita bercuti bersama isteri saya. Okey, tengok isteri saya. Saya baru lepas melangsungkan perkahwinan saya daripada 18 hari bulan 6 macam. Baru je. Okey, hari ini pun kawan saya yang bagi apa nak hadiah perkahwinan. Cik. Dia jual murah je. Ni untuk isteri saya ni, isteri saya punya ni. Lepas ni tak ada yang bebel. Dia dah senang lah. Dia dah happy. Okay guys. Selamat menonton saya punya video eh. Okay, jangan lupa subscribe saya punya channel YouTube. Thank you.